It's my place. Nun aleko tya? Nun. Aleko. Kara ni de ekhin su gaun ekhin su kus ekhin tar pis bolat is mera suntala etra hundaicha suntala Hello. Saran ni kai? Oh, tang saran. Eh? Kati tiba? Tiba tal tiba tu pun. Soi na itu ya? Tim le bari puri aku. Ha? Cita cita bari kasaba jani awa. Pani porn lah ya isi. Ali jawab rasa ti. Tiada main gas kan puru. खानु पर्यो दुध खानु पर्यो केराटीले घाँस काट्न गरे है बुढो मान्छेले घाँस काट्नु पर्छ कति मुठा पुर्याउ त
यता पो भन्दै थियो के को बच्चाहरु यो उल्लुको उल्लु उल्लु नि रेनुका माथि कसै तार कहाँ ठुलो Thank you.
Video nanti saja. Pierco što? Ti ne? Ti će go, halo. Sato vlonce. Kujeka na kuj. Kujeka per alla sato vlonce. Makan ikan tu. Bukan ikan. Oh, saya makan laga neurogan. Kalau lepas lepas sama oh. Oh, pernah makan saya kau. Sani, betul di neurog. Makan apa makan? Borok makan saya kau. Iya. Kita makan ikan ada. Hehehe. Ini ni tu. Kian mana tu? Kolekan terus. Eh, utara kerana pukau mana? Di utara pukau ni, utara kerana rancor. Mana kau? Kau naro ni nane? Di utara kau. Raa, cawre tadi tadi. Teruk sila. Dia hanya tahu ni. Kau ni. दो किलो फल ही गई छोटी में